Ultimate. Bagi anda yang first time tengok video Zila ni, please subscribe channel Zila supaya anda akan dapat info berterusan. Hari ni Zila nak review pengalaman Zila 2 tahun lepas. 2 tahun lepas Zila buka butik dan kita terus jump kepada vendor butik lah sebab kita rasa itu adalah paling sikit modal. Sebenarnya sangat-sangat tinggi modal. Sebab bila kita business vendor, kita melibatkan ramai peniaga-peniaga lain yang nak join kita. Jadi bila kata ramai nak join, dia punya expectation tu tinggi kan. Mestilah kedai kita mesti dalam keadaan cantik kan, dalam keadaan presentable, kawasan yang strategi. So semua tu memerlukan modal yang besar. Untuk renovation saja berpuluh-puluh ribu. Tu belum lagi kita orang kata masalah bila kita mereka join kita kan, join kita vendor semua tu dengan bayaran apa semua. Lepas tu let's kata bila dia orang letak, just letak je lah, memang dia orang expect kita yang iklan. So memang sangat-sangat penat lah, kita orang meniaga dulu memang sangat penat. Sebab daripada kita yang nak kena fikir modal, kita yang nak fikir stres nak majukan dia orang punya bisnes, kita yang nak kena iklankan semua kita kan. Yang kita dapat sikit tapi kita punya stres tu, ya Allah hai. Last-last kita orang ambil keputusan tutup terus, just focus bisnes yang kita orang buat sekarang. So apa yang Zila buat sekarang ialah Zila ambil produk checklist dan Zila train peniaga-peniaga daripada suri rumah, daripada yang berkerjaya tinggi, ada doktor, ada cikgu, ada macam-macam background yang belajar tinggi. So dah latih ramai yang buat side income dan juga full time. So sekiranya anda salah seorang daripada mereka yang nak buat income, so cepat-cepatlah hubungi Zila. Zila ada sediakan link dekat bawah ni, klik, just klik link di bawah, so anda akan terus contact Zila. Bye.